les grands clés. Les clés, tu gagnes quoi? Nak belah. Ada tu orang guru. Dia kuat mah. Hai tu kada lagi. Jangan tu lagi. Nah, yuk. Kan. Bawa ni ada tak? Thank you.
Dia hijau ni. Ha? Bulat. Lepas tu. Jangan tarik tu lah. Dia tarik tu. Kena kasi orang macam tu. Mau dia tarik hari tu kena kawan tu nya pop mak dia tiap mak kan tu landa tumit dia bawang buat ni cabai semua dah beli dah esok nak patam nak beli pula buah ni ya, ayam ni ya. Minyak kan bro. Pak biji RM10.
8G. RM20. Seorang eh ke? Macam apa je? Ha? Nak sibuk. Buh tak? Makan kedai apa? Mana mikir ni? Oh, ada poin agak. Thank you.
Rela pakai uniform ah. Assalamualaikum. Nu abang anu tong. Ah, abang. Ayah hang tak mai lah. Duduk dah. Oh.